بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim al Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul husna in shi'ta sahla rabbi yassir wala tu'assir wa, wa atmim bil khair amma ba Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana pada pagi ini kita dapat lagi menyambung kuliah duha kita dan insya Allah pada kesempatan ini kita nak bahas dua isu Yang pertamanya berhubung dengan suatu riwayat Tentang Raja Hercules Menyimpan gambar para Nabi Termasuklah gambar Nabi Muhammad SAW Semalam saya kata tak ada riwayat tersebut Jadi ada beberapa orang sahabat Hantar video dan beberapa perbahasan tentang Riwayat tersebut Lalu bila saya cek dan saya kaji, riwayat itu ada. Cuma tidak ada suatu riwayat yang sahih. Ibn Qasir juga menyebut di dalam kitabnya ketika mentafsirkan ayat Al-lazina ar rasulan nabiyal ummiya. Dia juga turut mengemukakan riwayat tersebut. Jadi hadirin sekalian, di sini saya akan jawab semua riwayat-riwayat yang dikemukakan tentang kisah tersebut. Tentang kisah Raja Herkules menyimpan gambar para Nabi Jadi daripada jalan yang pertama Ataupun jalan, jalur yang pertama Dikeluarkan Akhrajahu Ismail Asbahani Fidala Ilin Nubuah Jalan yang pertama dikemukakan oleh Ismail Asbahani di dalam kitab Dala Ibn Ilun Nubuah dan juga Imam Bayhaqi di dalam Dala Ilun -il Nubuah juga Ha, lalu disebut daripada jalan Abdul Aziz bin Muslim bin Idris. Dia kata, telah menyampaikan kepada kami daripada Abdullah... ...oleh Abdullah bin Idris bin Syurahbil bin Muslim... ...daripada Abi Umamah al-Bahili. Daripada Hisham bin Auf al-Amawi. -Al Hisham bin Auf al-Amawi. -Al ha, dia kata, lalu dia ceritalah riwayat ini. Lalu, ulama-ulama jarah wa takdir ulama-ulama uh, jarah wa ta'dil... -ta ketika membahaskan uh, riwayat yang dibacakan tadi mereka mengatakan bahawa hadzat tariqu dha'ifun jiddan jalan yang diambil oleh uh, Ismail Asbahani di dalam kitab Dalailun Nubuwah dan juga Imam Baihaqi di dalam kitab Dalailun Nubuwah juga jadi ulama-ulama kata ulama jarah wa ta'dil -ta ketika membedah siasat riwayat ini mengatakan Hada Dikata jalan ini sangat lemah kerana Abdul Aziz bin Muslim dan juga Abdullah bin Idris mereka berdua tidak dikenali walam yutarajjam lahumma ah walam yatarajjam ahum ahadun mana-mana orang yang mana-mana orang pun tidak uh, menghuraikan menerangkan tentang latar belakang latar belakang mereka sebab apa tidak menerangkan latar belakang mereka kerana mereka berdua ini tidak dikenali siapa dia Abdul Aziz bin Muslim dan juga Abdullah bin Idris jadi jalan pertama adalah lemah tidak boleh dipegang dan juga dipakai jalan yang kedua dikeluarkan oleh Abu Nuain Asbahani di dalam kitab Dalailun Nubuwah daripada Jalan Mas'ud bin Yazid Al-Qattan dia berkata dia berkata telah memberitahu kepada kami Abu Daud dan telah menyampaikan kepada kami Ubad Abad bin Yazid daripada Musa bin Aqbah Al-Qurshi bahawasanya Hisham bin Af dan juga Nu'aim bin Abdullah dan mereka menyebut dua orang lelaki yang lain aa, pergi bertemu dengan aa, Raja Hercules dan Raja Herkulis mengemukakan, menunjukkan kepada mereka itu gambar para Nabi termasuklah Nabi Muhammad SAW. Jalan yang kedua ini juga adalah lemah kerana perawi yang disebutkan tadi seperti Mas'ud bin Yazid Al-Qattan ha, salah seorang daripada perawi yang meriwayatkan kisah ini adalah tidak diketahui, majhul, tidak diketahui Uh, oleh ulama-ulama jarah wa ta'dir Tentang kepribadiannya. Jadi syarat untuk kita menerima hadis Dan juga riwayat daripada sirah, Perawi-perawi itu per Terlebih dahulu perlu dikenali Jadi bila orang tak kenal Bagaimana nak tahu dah tentang belakang, latar belakangnya Sama ada ianya sikoh ataupun tidak Dia kata Dalam riwayat tadi adalah Ubat bin Yazid Majhul Dan tidak ada orang yang menghuraikan Tentang latar belakang beliau itu jalan yang kedua. Jalan yang ketiga dikeluarkan oleh uh, Imam Bukhari di dalam Tarikh Kabir. Jilid yang pertama muka surat 179. Orang kata Bukhari bawa keluar. Imam Bukhari hadirin sekalian, uh, sebagai pengetahuan untuk kita semua, kalau yang imam kitab-kitab yang ditulis oleh Imam Bukhari selain daripada Sahih Bukhari, maka ada yang tidak tidak sahih, ada yang dhaif, ada yang lemah. Yang dikatakan sahih iaitu Sahih Bukhari. Imam Bukhari bukan sahaja menulis kitab yang dikenali dengan Sahih Bukhari. Banyak lagi kitab-kitab yang dia tulis di antaranya Tarikh Kabir dan juga apa dia kitab Adab Mufrad. Jadi banyak lagi kitab-kitab yang dia tulis. Yang dikatakan sahih itu adalah Sahih Bukhari. Yang lain kitab-kitab yang ditulis oleh beliau boleh dipertikaikan dan ada riwayat-riwayat yang tidak sahih. Okey. Jalan yang ketiga Uh, dikeluarkan oleh Imam Bukhari di dalam kitab Tarikh Kabir dan juga Abu Nuaim di dalam Dalailun Nubuwah dan juga Imam Tabrani di dalam Mu'jam Mu'jam Awsat Baihaqi di dalam Dalailun Nubuwah juga. Ha. Jadi dalam tariq ataupun jalur riwayat yang ketiga juga adalah lemah. Kerana apa? Dia kata di sini pada Nafi Sa'id bin Muhammad Ibni Jubair, Sa'id bin Muhammad dan juga Ibnu Jubair daripada Ibn Ibnu Jubair telah berkata Ibn Qattan dia adalah merupakan orang yang waham. Ha, ah, adalah orang yang waham maknanya orang yang lemah. La tu'rafu lahu halun, tidak diketahui keadaan dia macam mana. Tadi saya sebut untuk orang nak bedah siasat, seseorang perawi yang meriwayatkan hadis ataupun sejarah dia perlu dikenali. Tetapi kalau latar belakang dia orang tak kenal nak bahas nak bahas macam mana? sama ada dia siqah ataupun tidak adil ataupun tidak tidak dikenali maka oleh kerana ada beberapa perawi yang meriwayatkan kisah tersebut tidak dikenali maka ulama berkata riwayat yang ketiga juga tidak boleh dipegang maknanya jalur yang keempat iaitu riwayat yang dikemukakan yang disayang disandarkan kepada ubadah um bin somit ha kepada ubadah um bin somit ini juga para ulama menyebut adalah perawi yang tidak boleh di, dipegang ataupun diambil kerana di sini ada seorang yang dikenali dengan Sabit bin Abdullah ibn Zubair Majhulul Hal. Dia adalah seorang yang tidak dikenali. Hal keadaannya tidak dikenali. Jadi secara kesimpulan, secara kesimpulan riwayat-riwayat yang menyebut tentang uh, Raja Hercules. Perbahasan ini panjang. Saya nak buat kesimpulan. Semuanya adalah lemah. Sebab itu ulama membuat kesimpulan daripada empat jalan tadi dan riwayat-riwayat yang lain, fatabayyana min zalika anna al-qissata wahiyatun la tasbu la tathbutu min ayyi wajhin. Adalah kisah ini adalah merupakan kisah yang sangat lemah dan tidak ada sabit daripada mana-mana wajah selain daripada empat jalan empat wajah tadi yang kita kemukakan tadi jalan-jalan yang lain juga tidak boleh diambil, tidak boleh dipegang, tidak boleh dijadikan sebagai sandaran. Sebab tu saya kata semalam tidak ada riwayat. Ha riwayat yang sahih mengatakan raja Herkules menyimpan gambar para, para nabi. Jadi kesimpulannya riwayat itu tidak sahih. Perbahasan yang kedua a ha, Walaupun dah banyak kali saya bahaskan, saya syarahkan, saya terangkan tetapi sahabat-sahabat yang ramai minta saya bahas sekali lagi sebab dia dok dengar ceramah dan dia membaca tulisan-tulisan yang mengatakan bahawa sesiapa yang berpegang ataupun menganggap bahawa Allah Subhanahu Wa Taala berada di atas arasy maka dia sesat. Ada orang kata macam tu daripada kalangan ustaz, kalangan penceramah sesat dan terkeluar daripada Islam. Jadi ramai sahabat-sahabat suruh -sahabat. so, saya ulang sekali lagi walaupun saya dah terang banyak kali. Mungkin bagi orang yang dah selalu mengikuti kuliah saya rasa jemu tentang perbahasan yang saya akan bentangkan ini iaitu tentang uh, dalil dan hujah-hujah daripada Quran dan hadis dan juga pendapat ulama-ulama salaf Allah Subhanahu wa taala berada di atas arasy. Jadi saya nak saya rasa memberi penjelasan penerangan tentang Allah Subhanahu Wa Taala berada di atas arasy ini adalah merupakan suatu jihad. Suatu perjuangan yang besar di zaman sekarang. Sebab apa? Masih lama lagi daripada kalangan masyarakat khususnya para asatizah, as tok-tok guru, orang-orang alim, agamawan bukan sahaja mereka mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala itu tidak bertempat, tetapi mereka cuba mengeluarkan golongan yang mengatakan Allah Subhanahu wa taala itu di atas arasy itu adalah kufur. Sesat dan terkeluar daripada akidah al-sunnah wal Jamaah. Jadi saya rasa menerangkan perkara ini tentang Allah Taala berada di atas arah ini suatu jihad, suatu perjuangan. Karena ramai lagi orang tak tahu. Jadi saya saya pun tidak akan rasa jemu untuk menerangkan dan mensyarahkan masalah ini. Dan sebahagian daripada orang pula berpendapat kenapa Dr. Asyik bincang benda-benda forok. Perkara ini dah selesai begitu lama. Ulama dulu dah bahas dah. Jadi saya nak sebut kalau dah selesai maka tak jadilah pergaduhan antara dua pihak. Isunya sekarang ni tak selesai lagi. cuba tuan-tuan tengok uh, tersekirah ceramah yang disampaikan oleh Ustaz Muhib Khawli. Tidak, -tidak malam dia buat live kan. Bila dia kata Allah Ta'ala atas aras, berapa ramai orang lawan dia? Berapa ramai orang tentang dia? Berapa ramai orang menyesatkan dia? Berapa ramai orang menghasut supaya dia keluar daripada negara Malaysia? Macam-macam tuduhan yang dilontarkan kepada dia. Termasuklah dikatakan dia ni Daesh, dia ni ISIS dan sebagainya. Sedangkan dia lah golongan yang menentang Daesh. Dia lah golongan yang, dia lah salah seorang daripada orang yang menentang Daesh dan juga ISIS. Jadi oleh kerana tak ada hujah, mati hujah, dia mengumumkakan dalil-dalil yang kuat berdasarkan kepada Quran dan juga pendapat ulama-ulama salaf lalu dia dituduh sebagai sebagai pengganas nak kaitkan dia dengan pengganas mula-mula dikaitkan dengan wahabi lepas tu wahabi ni pengganas dan pengganas ni aa, boleh bunuh orang aa, memfatuhakan menghalalkan darah orang Islam sebab apa? golongan ini tidak ada dalil dan juga tak ada hujah rengkah cerita hadirin sekalian oleh kerana di hadapan saya ini kitab terlalu banyak Uh, lebih kurang 20 kitab saya nak bentangkan tentang dalil Allah Subhanahu Wa Taala berada di atas arasy. Saya berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah Taala bagi saya ingat apa yang saya nak bentangkan kepada hadirin sekalian. Yang pertama, kalau kita baca di dalam kitab Tauhid. Uh, syarah kitab Tauhid ini dia ada dua jilid. Jadi pengarang kitab ini, mengambil hadis-hadis uh, dan juga dalil-dalil yang ada di dalam sahih bukhari di dalam kita, kalau kita mengaji sahih bukhari di penghujung kitab bukhari itu Imam Bukhari meletakkan suatu kitab di nama satu tajuk dan juga nama kitab itu dipanggil kitab Al tauhid di dalam kitab Al tauhid ini dibahaslah tentang ayat-ayat Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berkaitan dengan sifat ataupun kita boleh sebut juga ayat-ayat mutasyabihat dan juga hadis-hadis mutasyabihat dibahaskan oleh uh, di dikemukakan oleh Imam Imam Bukhari bila Imam Bukhari kemukakan lalu disyarahlah oleh ulama-ulama di antaranya Ibnu Hajar Al Asqalani Ibnu Hajar Al Asqalani tentang ayat-ayat Al-Quran dan juga hadis-hadis yang berkaitan dengan sifat Allah Sebelum saya baca kitab bertauhid ini yang merupakan suatu rumusan kesimpulan yang diambil di dalam kitab Sahih Bukhari dan juga aa, syarahan yang dipetik daripada Fathul Bari. Saya baca Fathul Bari dulu dalam kitab bertauhid ini. Kalau cetakan saya jilid yang ke-13 muka surat 497 897 Ketika mentafsirkan Ibnu Hajar Al Asqalani seorang ulama hadis dan juga beliau seorang ulama besar di dalam mazhab Syafi'i. Ketika mentafsirkan ayat Quran Ar-Rahmanu al 'ala Arsyistawa dia mengemukakan riwayat daripada ayat uh, dikemukakan oleh Imam Baihaqi dengan sanad yang baik. Dia kata di sini akhraja akhrajal Baihaqi bi sanadin jayyidin an Anil Auza'i dengan sanad yang elok Imam Bahaki kata daripada Auza'i Auza'i kata qala kunna wattabi'una mutawafiruna naqulu inna Allah 'ala arshihi kami adalah suatu kumpulan golongan yang ramai mengatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala berada di atas arasnya wa nu'minu biha kami beriman dengannya bima wa wa nu'minu bima waradat bihi sunnatu min sifatih. Ha, dia kata kami beriman dengan sesuatu yang datang daripada sunnah tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Jadi uh, Imam Ibn Hajar ini dia dia menyebut bahawa Imam Baihaqi menakalkan daripada Auza'i bahawa Allah Subhanahu wa taala berada di atas arasy. Bila kita sebut Allah Subhanahu wa taala berada di atas arasy, saya akan terangkan kepada hadirin sekalian Bukan sebagaimana yang difahami oleh kebanyakan orang Bila kata berada di atas aras Contoh, sebagai contoh sahaja Ini aras Allah Ta'ala berdempik di atas aras Maksud berada di atas aras Maknanya di atas daripada aras Sebab itu dia kata Ba'inun anin arshihi Dan dalam huraian-huraian uh, ulama' salah Anin arsyihi kadangkala -kadang disebut An anil makhlukatih ha? An makhlukatih Allah Ta'ala berpisah daripada makhluknya. Arash adalah makhluk. Dia tidak berdempek di atas arah macam tu. Yang kedua, maknanya bukan duduk berdempek macam tu, dia atas daripada arash. Bila sebut di atas daripada arash, jadi ulama-ulama salaf mereka tidak mentafsirkan atas daripada arah itu tempat ataupun tidak. Adakah boleh dikatakan tempat? Ataupun dinamakan tempat? Makhluk Allah Subhanahu Wa Taala yang paling tinggi adalah arash. Atas daripada arash tu tak ada makhluk dah. Macam mana boleh diterjemahkan tempat? Tetapi oleh kerana ada orang yang mengaji golongan Asy'ariyah Uh, mereka dan juga Mu'tazilah Mereka menterjemahkan atas daripada arah itu tempat Bila tempat, tempat itu adalah makhluk Allah Ta'ala bagi jadi Lalu dalam mereka ciptakan istilah Mereka mencipta istilah Atas daripada arash ini tempat Tempat itu Allah Ta'ala buat Jadi bila kata Allah Ta'ala berada di atas daripada arash Maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala Berhajat kepada tempat Allah Ta'ala memerlukan tempat Sedangkan Wallahu ghaniyun anil alamin Allah Ta'ala terkaya daripada sekalian alam. Terkaya maknanya tak berhajat kepada alam lah. Allah Ta'ala tak berhajat kepada tempat. Ha, huh, kita kata betul. Memang Allah Ta'ala tak berhajat kepada tempat. Tetapi di atas daripada arah itu orang panggil apa? Ulama salah tak tersebut tempat. Sebab itulah ada istilah dipanggil Makanul Adami Ataupun Al-Makan Dunal Makan Ataupun Amrun Adami Makanul Adami Maknanya tempat yang tak ada Ataupun tempat bukan tempat Ataupun sesuatu yang tak ada amrun adami sesuatu benda yang tak ada jadi golongan yang kata sesat bagi orang yang mengatakan Allah subhanahu wa ta'ala di atas arash mereka tak faham istilah mereka tak faham hakikat yang sebenarnya macam mana sebenarnya ulama salah bila kata Allah ta'ala di atas daripada arash kita tak terjemahkan atas daripada arash itu tempat sebenarnya kalau kita baca di dalam syarah tuhawiyahnya syarah Hawiyah oleh imam abdul ais abdul ais dia mengatakan nak sebut tempat pun tak apa tak nak sebut tempat pun tak apa sebab kalau kita kata tempat di atas daripada arasy di sudut istilah sahaja bukan maksud bila kita tempat bahawa bahawa dia adalah merupakan makhluk allah boleh sebut tempat tetapi dia panggil tempat yang tak ada sebab saya nak ulangi sekali lagi supaya jelas atas daripada arash itu maknanya tak ada makhluk dah nak sebut apa tu? Ha, nak sebut tempat pun tak apa, tak sebut tempat pun tak apa. Jadi cuma orang terjerat dengan istilah. Apa maksud terjerat dengan istilah? Bila dikatakan atas daripada arah, atas daripada arah itu tempat. Jadi Allah Ta'ala memerlukan tempat. Jadi ulama' salaf tak kata macam tu. Ulama' salaf hanya menyebut Allah Ta'ala berada di atas arah tanpa membahaskan tempat ataupun tidak. Okey. Itu masalah istilah tempat. Jadi saya nak baca dalil-dalil yang dikemukakan di dalam kitab Tauhid jilid yang pertama. Dia ada dua jilid ah. Eh? Dalil-dalil daripada ayat Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mensabitkan Allah Subhanahu wa taala berada di atas daripada arasy. Dia kata yang pertama, ahaduha at-tasrihu bil fawqiyah. Jelas Allah Subhanahu wa taala berada di pihak atas kerana disertakan dengan perkataan min ya khafuna rabbahum min fawqihim surah suratul nahl ayat 5 ayat 50 Surah ha? suratul nahl ayat 50 mereka takut akan tuhan mereka yang ber, daripada pihak atas maknanya min fawqihim maka Allah Subhanahu wa taala itu berada di pihak atas itu dalil yang pertama yang kedua Allah Subhanahu wa taala sebut dengan perkataan pertamanya disebut dengan perkataan, ada perkataan min dia kata yang kedua zikrul fauqiyati mujarradun anil adati sunyi daripada perkakas ataupun alat wahwal qahiru fauqa ibadih Allah subhanahu wa ta'ala itu qahir perkasa di atas hambanya itu dalil yang kedua yang ketiga At-taslisu At-taslisu As-salisu As-salisu At-tasrihu Bil-uruji ilaihi Jelas bahawa Naik kepadanya Oleh malaikat Kaqaulihi ta'ala Ta'rujul ta malaikatu Naiklah Mi'rajlah oleh malaikat Waruhu ilaihi Dan ruh kepadanya Kan orang yang mati ni naik Bertemu dengan Allah Ta'ala Dan Dia ada satu tempat roh yang disediakan oleh Allah Taala naik ke langit dan juga malaikat ini siang malam sudah berganti sebagaimana hadis riwayat Muslim kan pergi bertemu dengan Allah Taala. Jadi kalau golongan yang takwil itu terpulanglah dia nak takwil. Yang tu tak ada masalah dia nak takwil dia punya pasal tapi nak ceritanya dalil yang dipegang oleh ulama-ulama yang mengatakan Allah Taala berada di atas haras ini sebahagian daripada dalil daripada ayat Quran. Okey tadi yang ketiga sabitnya malaikat dan roh bertemu dengan Allah. ar Al rabiun Dalil yang keempat at-tasrihu bis-saudi. Ha bis-saudi ha, terang bahawa dengan naiknya Ilahi yas'adu. Ha ilaihi yas'adul kalimut tayyibi Ha ilaihi yas'adul kalimut tayyibu Kepada jannah naik kalimah-kalimah yang baik. Maknanya amalan-amalannya baik. Pahala-pahala yang dilakukan oleh manusia ini naik bertemu. Ha bertemu Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima tentang jelasnya Allah Subhanahu wa taala mengangkat Nabi Isa alaihi salam dengan firman-Nya barrafa'ahu Allahu ilaihi barrafa'ahu Allahu ilaihi bahkan Allah taala mengangkat Nabi Isa kepadanya ayat yang seterusnya inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wahai wahai uh, Isa aku akan mewafatkan kamu Muwafatkan di sini ulama tafsir menyebut maknanya menidurkan Nabi Isa alaihi salam lalu diangkat naik ke langit. Yang keenam dalil daripada ayat Al-Quran wa huwal aliyul azim. Allah Taala Maha Ali Maha Tinggi. Bila Maha Tinggi atas daripada segala-galanya. Tadi saya sebut aras adalah merupakan makhluk yang paling tinggi. Atas daripada darah apa apa dia? Makhluk dah tak ada dah. dah, dah. Atas daripada arah tak ada makhluk dah. Yang adanya Allah Subhanahu wa taala. Wa huwal aliyul kabir. Dan juga Allah Taala itu maha tinggi dan juga maha besar. Yang keserusnya ayat yang berikutnya innahu aliyun hakimun. Sesungguhnya dia adalah maha tinggi lagi maha bijaksana. Yang ketujuh tanzilul kitab dia kata at-tasrihu bitanzilil kitab minhu secara jelas dan juga terang turunnya kitab daripada sisi Allah ha kitab al-Quran turun daripada langit ke turun daripada mana yang tuan-tuan baca turun daripada langit Allah Taala berada di atas langit maka uh, aras itu di atas daripada langit maka jelasnya hadirin sekalian Berdasarkan kepada hujah yang ketujuh yang dikemukakan dalam kitab ini turunnya kitab daripada langit yang turunnya kitab itu daripada langit yang Allah Subhanahu wa taala berada di atas langit. Jadi orang kata sekejap atas langit Sekejap atas arasy. Jadi nak bagi tahu ulama sebut langit tu yang paling tinggi di atasnya adalah arasy. Allah Subhanahu wa taala ada di atas daripada arasy. Yang seterusnya yang kelapan ke dikatakan hujah Uh, yang Allah Subhanahu Wa Taala berada di atas arasy ini tentang Allah Taala sebut dalam Quran innal innal ladzina inda rabbika sesungguhnya yang berada golongan yang berada di sisi engkau di sisi engkau tu siapa dia iaitu malaikat malaikat-malaikat muqarrabin yang ke-9 aamintum fis sama adakah kamu merasa aman yang daripada Allah yang berada di langit Ha, cuma ulama tafsir bahalah sebagai ulama kata azab Allah Taala yang berada di langit. Ha, tak apalah dia nak pegang lagu tu. Jadi bagi golongan salah mereka menjadikan ayat ini sebagai dalil mengatakan Allah Taala berada di langit. Dan yang ke-10 jelas bila orang berdoa ini mengangkat tangan ke langit. Ha, bila berdoa mengangkat tangan ke langit. Kalau kata Allah Taala tak bertempat, ataupun di mana-mana kadang-kadang ke langit. Rabbana ataupun begitukah? begitu ke begitu bawah ke sebab Allah Taala tak bertempat okey ini di dalam kitab tauhid dia huraikan banyak lagi saya tak nak baca semua alasan yang dikemukakan kerana banyak lagi kitab-kitab yang saya nak kemukakan nak bongkarkan nak jelaskan nak tunjuk kepada hadirin sekalian bahawa dalil yang cukup banyak Allah Subhanahu Wa Taala berada di atas haraj dah tiga kitab saya baca kitab yang keempat Tuhfatul Ahwazi ketika mensyarahkan Al-Mubarak Puri ini ketika mensyarahkan hadis 3320 tentang Allah Subhanahu wa taala wallahu wallahu fawqa Allah Taala atas daripada yang demikian itu maknanya atas daripada langit lalu dalam kitab Tuhfatul Awazi ah menyebut fihi dalilun ala anna Allah Taala fawqa arshi. pada hadis tersebut adalah merupakan suatu dalil bahawa Allah Subhanahu wa taala berada di atas arsy. Wa huwal dan ini adalah ini adalah perkara yang benar. Ini adalah yang benar wa alaihi dan di atasnya tadulul ayatul quraniyah. Ha di atas pegangan ini ditunjukkan menunjukkan ayat-ayat Quran wal ahad wal ahadithun nabawiyah dan juga hadis-hadis jadi Mubarak Puri kata daripada hadis tadi menunjukkan daripada ayat-ayat Al-Quran -ayat juga hadis-hadis Nabi wa mazhabus salafis salihin. Mubarak Puri kata apa? Dan juga pegangan ulama ha salafus salih min as-sahabah wa tabi'in ghayri, wa ghairi wa ghairihim. daripada kalangan sahabat tabi'in dan selain daripada mereka min ahli al-ilmi daripada Ahlul ilmi ridwanul ilmi ha? alaihim ajma'in Yang Diredo'i oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kepada mereka ajma'in kesemuanya Pertamanya Di sudut ilmu mereka diredo'i Dan Allah subhanahu wa ta'ala juga Meredo'i mereka sebab dalam Quran kata Radiyallahu anhum wa radu'an Qalu inna ha, Allah ta'ala Ala arcihi Golongan daripada kalangan sahabat dan juga tabi'in mereka mengatakan Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala qalu innallaha ta'ala istawa ala arsyih. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala istiwa di atas arasy. Ha? istawa di atas arasy. Lepas tu semalam pun Ustaz uh, Muhyid Khalid sebut istawa wa Arab faham. Dia orang Arab. Jadi kalau kita tengok perbahasan ulama bahawa istawa ni kita kata memang berada di atas arasy lah. Sebab itu Imam Malik kata istiwa maklum. Di sudut orang Arab dia faham. Okey nanti kita akan bedah satu persatu. Dia kata ala arsyih bila kaifin. Ha, bu bukan dengan kafiat macam mana macam mana tak tahulah. Wala tashbihin dan tidak menyamakan Allah dengan sesuatu yang lain. Wala dan tidak ditakwilkan. Wal istiwa'u ma'lumun. Istiwa' itu maklum. Wal kaifu majhulun dan kafiatnya adalah tidak diketahui. Dan Mubarak Puri, Puri juga menyebut wal jahmiyatu qad ankarul arsha mereka menafikan Allah Subhanahu arash wa an yakuna wa an yakuna Allahu fawqahu ah ha, golongan yang menafikan adalah jahmiyah menafikan arash dan menafikan Allah Taala berada di atas arash jadi hadut nafi itu maknanya golongan jahmiyah wa qalu innahu fi kulli makanin Ha, golongan Jahmiah kata Allah Taala itu berada di setiap tempat. Walahum maqalatun qabihatun bagi mereka perkataan-perkataan yang keji, batilatun yang batil. perkataan-perkataan ha, mereka keji dan batil. Yang nak kata Allah Taala tak bertempat ataupun fi kulli makan itu, maka itu adalah Jahmiah. Ha? Bukan pegangan golongan salaf. ain syi' talu wuqufa jika kehendak terhenti ala dalailil mazhabi salaf ha untuk berpegang mengetahui tentang dalil-dalil yang dikemukakan oleh ulama salaf wal itla'i ala raddi maqalatil jahmiyah dan untuk menolak pendapat-pendapat jahmiyah al batilah yang batil fa'alaika antu tali kitab al asma'i was sifat kalau kamu nak tahu dengan jelas dengan terperinci dengan hujah yang kuat kamu kena mutalaah kita apa asma wal fi sifat yang dikarang oleh ibnu taimiyah jadi kita baca asma wal sifat kita kena macam kita buru pelanduk kijang lah. dia pergi ke mana kita ikut kita ikut kita ikut, kita ikut. maknanya kalau kita ni kita kena buka kita ni ha kita buka kita ni dia kata kena buka kita lain kita buka lagi inilah dipanggil perbahasan kajian ha? kajian dan juga perbahasan kalau nak faham betul-betul lah jadi kita buka pula asma wal sifat kita tengok betul tak apa yang disebut oleh Mubarak Puri. Ha. Jadi bila kita baca kitab Asma'ul Sifat, Zikrul Istiwa'i Alal Arshi Babu Zikril Istiwa'i Alal Arshi Bab Istiwa Allah Subhanahu Wa Ta'ala di atas arash. Faqala inna Allah qailun. In qala qailu ma taqulu fil istiwa. Jadi Ibnu Taimiyah kata, bagaimana kamu nak jawab kalau orang kata tentang istiwa itu macam mana? Tilalahu dikatakan baginya naqulu kami jawab kami kata innallaha mustawin ala arsyhi. Allah Subhanahu wa taala istiwa di atas arasy kama qala sebagaimana yang Dia kata ar-rahmanu ala afsistawa. Tuhan yang pemurah itu istiwa di atas arasy. Lalu dikemukakan lagi oleh Ibnu Taimiyah di dalam kitab ini dale yang lain ilaihi yas'adul kalimut tayyib wal amalu solih yarfa'uhu kepadanyalah naik akan amalan-amalan yang baik pahala-pahala yang baik pahala-pahala uh, yang baik dan juga amalan yang solih diangkat kepadanya dan barfa'ahu Allah ilahi. diambil ayat tadi juga Allah Taala mengangkat Nabi Isa AS salam kepadanya oh, dalam kitab ni pun disebut Allah Taala taras. Ta Lepas tu dia kata apa lagi? dan juga wa kitab af'alil ibadi lil bukhari kitab khalq af'alil ibad yang dikemukakan oleh imam bukhari betul tak imam bukhari pun katalah taala taharraj sebab mubarak puri disandarkan kepada kitab yang dikarang oleh imam bukhari ha. bila kita baca hadirin sekalian imam bukhari pun menyebut perkara yang sama bahawa Allah subhanahu wa ta'ala Berada di atas aras Lalu dikemukakan ayat yang mana Fir'aun minta Haman ha? Supaya Haman ini membuat Apa dia uh, Membuat Suatu tangga sampai ke langit Fir'aun Menafikan Kenyataan Nabi Musa salam Bahawa Nabi Musa itu berada Nabi Musa mengatakan Allah ta'ala di atas aras Lalu Fir'aun kata Bahawa bagi tahu kepada menteri dia Hamad tolong buatlah maknanya tangga yang panjang sampai ke langit aku nak tengok betul tak Tuhan Musa ada di langit jadi Imam Buhari ketika menakalkan pendapat Ibn Mubarak ha. Qala Ibn Mubarak La naqulu kama qalatil tu kami tak kata sebagaimana yang dikata oleh Jahmiyah. Innahu fil ardi. Ha huna. Ha. Jamiah kata Allah Ta'ala berada di bumi. Ha, lalu dia kata, Bal alal arshi istawa. Bahkan dia di atas arasnya istawa. Imam Buhari juga turut mengatakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala berada di atas arasy. Lalu Mubarak pun disebut lagi wa kitabi wa kitabi al dan juga kitab al-alwu yang dikarang oleh Imam Zahabi. Ah ha, kita tengok betul tak Imam Zahabi pun kata begitu, Ha, Imam Buhafi pun Imam Zahabi pun sebut dia buat mari hadis yang diriwayatkan oleh Imam Malik di di dalam Muwatta-na dan juga hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim tentang ayna Allah di manakah Allah fa, -fa asyarat ila sama' lalu Jariah ini mengisyaratkan bahawa Allah Taala berada di di langit. Ha, lepas tu yang Rasulullah kata aktiqha fa mu'minatun berdekakan dia kerana dia adalah seorang yang mukminah Cuma Imam Zahabi mengemukakan di dalam beberapa tempat tentang Allah Subhanahu Wa Taala berada di atas aras. Kitab ini memang membahaskan dalil-dalil hujah-hujah berdasarkan kepada ayat Quran dan juga hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Allah Taala berada di atas aras. Dan kalau kita baca asma' wa sifat oleh Imam Bayhaqi. Tuan-tuan sila duduk jangan lari ya. Saya nak baca sampai habis eh. Ha, sila duduk jangan lari. Tentang Allah Subhanahu Wa Taala berada di atas arasy. Muka surat 513. Imam Baihaqi bawa mari riwayat daripada Abdullah Hafiz Al-Hafiz daripada Abu Abdullah Muhammad bin Ali Al-Jauhari dan juga Ibrahim bin Al-Haythami juga Muhammad bin Kasir daripada Musaisi dia kata aku telah mendengar Auza'i Imam Auza'i mengatakan seorang tabi'in kunna wattabi'una mutawaffiruna naqulu kami adalah satu kumpulan yang ramai kami kata innallaha zikruhu fawqa arshihi sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berada di atas arasnya wa nu'minu bima waradatis sunnatu min sifatih dan kami beriman sebagaimana yang datang daripada sunnah tentang sifat tentang sifat-sifatnya bukan sahaja tentang sifat Allah Taala bersemayam di atas aras termasuklah sifat tangan dan sebagainya okey yang seterusnya kalau kita baca di dalam kitab asy-syariah yang dikarang oleh Imam Abu Bakar Al-Ajuri dia bawa mari sanad ha bawa mari tentang sanad pegangan Imam Malik yang mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala berada di atas arasy dengan zatnya. Yang orang duk sandarkan kepada masyhur kata-kata Imam Malik kan, al istiwa'u ma'lumun ma'lumun wal kaifu majhulun was sa'alu anhu bid'atun wal imanu bihi wajibun. Orang tak pernah bahas. Kadang-kadang orang tak kaji. Orang abaikan, lalukan sahaja perkataan Imam Malik itu. Banyak orang orang dok katalah Allah tak bertempat menyandarkan juga kepada perkataan dan juga kenyataan Imam Malik. Jadi Imam Abu Bakar Al-Ajuri sebut di dalam kitab Asy-Syariah bagaimana pegangan Imam Malik. Bahawa yang paling mengetahui pegangan dan pendapat Imam Malik ini adalah Nafi'. Lalu dikemukakan di sini. Ah ha telah mengkhabarkan kepada kami oleh Abdul Fadl uh, Ja'far ja bin Muhammad Al-Sondali dia berkata telah menyampaikan kepada kami Fadlu bin Ziyad aku telah dia kata aku telah mendengar Aba, Aba Abdullah Ahmad bin Hanbal maknanya anak kepada Imam Ahmad bin Hanbal berkata qala Malik bin Anas telah berkata Malik bin Anas Allah azza wa jalla sama'i Allah subhanahu wa ta'ala berada di langit di langit wa ilmuhu fi kulli makanin dan ilmunya berada di setiap tempat. Ha, maka zat di sudut zat Allah Subhanahu wa taala berada di atas arasy. Tetapi di sudut ilmunya maka berada di setiap tempat. Sebab tu adalah Al-Quran wa huwa ma'akum ma'ana ma'akum bihablil warid itu di sudut ilmu bukan di sudut zat. Jadi Imam Malik sendiri Berdasarkan kepada sanad yang sahihnya bahawa dia sendiri mengatakan Allah Subhanahu wa ta'ala berada di atas arasy. Sebab tu disebut al-istiwa' ma'lumun. Istiwa' adalah ma'lum. Maknanya Imam Malik faham macam mana ma'lum? Ma'lum di situ maknanya ma'lum istiwa' Allah Ta'ala berada di atas arasy. Cuma fi kulli makan di sudut ilmunya. Ah ha, di sudut ilmunya. Ah ha, jadi banyak lagi dalil-dalil yang uh, disabitkan yang mensabitkan Allah Subhanahu wa taala berada di atas arasy. Wa fil kitabillahi azza wa jalla ayatun aya tadullu ala anna Allah tabaraka wa taala fis sama'i ala, ala arsyhi wa ilmuhu muhitun bi jami'i khalqihi. Uh, maknanya yang kata bersama dengan makhluk adalah ilmunya. Adapun zat Allah Subhanahu wa taala berada di atas arasy. Dalam kitab Asy-Syariah Kita baca di dalam kitab Jami Usyuruh wa Ta'liqat ta Al-Ilmiyah. Ha. Jilid yang pertama. Jilid yang pertama. Di dalam mentafsirkan Summastawa Alal Arsh Surah Arash itu Summastawa Alal Arsh Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala berada di atas Arash dia di sini wal arsy wa huwa a'la al makhluqati. Arsy itu adalah makhluk yang paling tinggi. Laisa faqahu makhluqatun. Tidak ada di atas pada arsy itu makhluk sesuatu makhluk pun. Wallahu jalla wa ala fawqa arsyhi. Allah Subhanahu wa taala berada di atas arsy arsy. Fa hadza fihi isbatul alwi Dan di sini adalah menunjukkan isbat ketinggian Allah. Isbatu alwi lillahi azza wa jalla Fauqa makhlukatih Atas daripada segala makhluknya Kita tengok jilid yang kedua pula Wa qadara wa nafi' Wa qadara wa ibnu nafi' Alladhi kana min a'lamin nas Ini yang saya nak sebutkan tadi bahawa telah meriwayatkan oleh Ibnu Nafi'at, dia adalah orang yang paling tahu bi arai Malikin iaitu pandangan-pandangan Imam Malik. Yang Imam Malik kata al-istiwa'u ma'lumun. Telah meriwayatkan oleh Ibnu Nafi'at. Yang Ibnu Nafi'at ini adalah merupakan orang yang paling faham, paling tahu tentang pandangan-pandangan Imam Malik. Alladhi kana min a'lamin nasi bi arai Malikin kulliha. Ha dia kata dia paling tahu semua pandangan-pandangan Imam Malik sebab dia anak murid kepada Imam Malik. An Malik bin An Malik radhiyallahu anhu qala daripada Malik radiyallahu anhu dia telah berkata inna azza wa jalla fi samai bi zatihi. Allah Subhanahu wa taala di langit dengan zatnya walakinahu ma'a jami'i khalqihi bi ilmihi. Tetapi bersama dengan makhluk adalah di sudut ilmu. Zat tanya eh. Ah, ha, di sudut ilmu bersama dengan makhluk. Kalau kita baca At-Tamhid Ibnu Abdul Bar. Ketika mensyarahkan hadis nuzul. Ketika mensyarahkan hadis nuzul. Ha, dia kelahiran dia 368 dan wafat pada 400 63. Maknanya sebelum kedatangan Muhammad bin Abdul Wahab. Ha, tak boleh nak dikaitkan dengan Wahabi. Sebelum kedatangan Ibn Taimiyah Ha, tak jangan nak kait dengan Wahabi. Ketika meng, mensyarahkan hadis Nuzul, dia kata, Kan yanzilu rabbuna, uh, yanzilu rabbuna ila sama'i dunia fi sulusil lai al-akhirah. Maknanya al-akhiri. Maknanya Allah Taala turun ke langit bumi pada satu per tiga malam. Pada masa tu siapa nak doa-doa Allah Ta'ala akan makbulkan Siapa nak bertobat Allah Ta'ala akan terima tobat dia Jadi Ibnu Abdul Bar kata Wa fihi dalilun ala Dalam hadis tadi Adalah sebagai suatu dalil Ala anna Allah azza wa jalla Fis sama'i ala al-arshi ha, Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala Berada di langit Di atas arasnya Min fawqis sab'i sabai samawatin di atas daripada langit yang ketujuh. Kerana apa? Aras ini sebagaimana yang disebutkan tadi atas daripada langit yang ketujuh Allah Taala atas daripada aras. Kama qalatil jama'atu sebagaimana yang disebut oleh jemaah. Jemaah ini satu kumpulan yang dimasukkan di sini adalah pegangan golongan salaf. Wa huwa min hujjatihim 'ala al wal jahmiyah fi qawlihim. Ini adalah hujah atas golongan Mu'tazilah ha dan golongan Jahmiyah pada perkataan mereka innallaha azza wajalla fi kulli makanin wa laysa 'ala arshi nak jawab hujah golongan Jahmiyah dan juga Mu'tazilah yang katalah ta'ala ni berada di setiap tempat dan bukan berada di atas di atas arasy wadalilu 'ala sihhihati ma qalahu ahlul haqqi dan dalil tentang kesahihan ha pendapat ahlul haq itu fi dika pada yang demikian itu dia bawa mari juga ayat yang selalu kita baca ar-rahmanu ala arsh istawa Allah taala beristawa di atas arasy ha tengok dia pun ambil ayat tu nak mensabitkan kata Allah taala tahras dia ambil ayat tu ibnu abdul bar ha Okey, kalau kita baca Urfu Syazi, syarah kepada uh, Sunan Termizi. Bila disebut uh, tentang Allah Ta'ala berada di atas arash, Allah Ta'ala tangan, mata, uh, muka dan sebagainya, ayat mutasyabihat, bagaimana cara fahaman golongan-golongan salaf tentang ayat mutasyabihat ini dia kata wa'lam annal mutasyabihati haa mislu nuzulillahi ta'ala nuzulillahi ta'ala ila sama'id dunya mutasyabihat seperti apa dia Allah Taala turun ke langit dunia wastiwaa'i ala arsyhi maka istiwa di atas arasy fara as-salafu fiha haa bahawa para salah melihat al-iman ala zahirihi beriman di atas zahir ma warada imhaluhu ala zahirihi. Maknanya kita lalui ayat itu di atas biarkan ayat itu di atas zahirnya bila takwilin wa ta tanpa ta'wil dan tanpa mengatakan kafiat. Wa yufawwidu amral kafiyati ila Allah Taala. Surah kafiat. Bukan surah mana? Makna tahu Allah Taala berada di atas Allah Taala ada, ta ada tangan. Tahu. Serahnya kafiat tangan, kafiat istawa itu serah. Ha, tengok. Orang duk sandarkan kepada salah ni tak percaya langsung pejam mata rapat. Ambil salah dari mana Kalau nak mengetahui pendapat ulama' salaf, jangan ambil daripada kitab lain daripada ulama' salaf. Kalau kita belajar kitab Asyairah ataupun ulama, uh, kitab ulama'-ulama' khulaf, untuk faham pegangan salaf tak betul. Kita nak faham tentang pegangan salaf, kena ambil kitab salaf. Kalau kita nak faham tentang asyairah, ambil kita asyairah. Baru betul. Nak faham silat gayung, jangan belajar dengan sendeng. Nak belajar, nak faham silat sendeng, jangan belajar dengan kungfu. Nak faham silat kungfu, jangan belajar dengan tomoy. Jadi bercamuk lah. Yang duk jadi masalah, nak faham pegangan salaf, tetapi dia baca kita asyairah. Kita asyairah duk, taf duk tafsir salaf. Ha, salah ni disebut maka serah pada Allah Ta'ala tak takwe tak terjemah saya nak beritahu Dalam kajian saya Salaf ini juga terbahagi kepada dua Kalau salaf Sebahagian salaf Mereka serah tanpa terjemah Tangan-tangan tak tahu macam mana Allah Ta'ala yang mengatakan Ya, ya, istawa, istawa tak tahu Serah pula Taufiq makna Golongan yang kedua adalah Taufiq kafiat Makna tahu, terjemah makna Tangan tahu, mata tahu, mata Tetapi macam mana Allah Ma'alam ah ha, Itu ada dua, sebab tu kena mengaji, kena baca, kena faham kena buat satu kajian. Okey. Uh, saya nak sebut lagi aqidatul tauhid. Ah kita tengok sedikit sebelum kita masuk dalam dalil-dalil yang lain tentang uh, pegangan salaf. Uh, sebab saya kata tadi kalau nak faham asyairah, baca kita asyairah. nak faham salaf baca kita salaf. Dia kata di sini manhajul ahli sunnah wal jama'ati minas salafis salih wa atba'ihim. Pegangan ahli sunnah wal jamaah berdasarkan kepada pegangan salaf dan pengikut-pengikut mereka isbatul asma'illahi wa sifatih mensabitkan nama-nama Allah Ta'ala dan juga sifat-sifat Allah ha, mensabitkan nama-nama dan sifat-sifat Allah kama waradat fil kitabi wa sunnah sebagaimana datang daripada kitab dan juga sunnah wa yambani man hajahum man hajahum alal qawaidi taliyah dan mereka membina asas pegangan mereka di atas kaedah-kaedah berikut. Yang pertama, annahum yusbituna asma Allah wa sifatih. Mereka mensabitkan nama-nama Allah Subhanahu wa taala dan sifat sifatnya nya kama waradat fil kitabi wa sunnati ala zahiriha. Ah, ha, mereka mensabitkan nama-nama Allah Taala dan sifat sifatnya sebagaimana yang datang dari Quran dan sunnah atas zahirnya. Macam mana orang kata tak boleh pegang zahir kena takwil. Wajib takwil, tak wajib. Takwil ni harus je tuan-tuan. Tak wajib wa ma tadullu alaihi alfazuha minal maani dan sesuatu yang telah menunjukkan oleh lafaz-lafaznya daripada makna-makna wala -makna. yuawwilunaha an zahiriha tidak dipalingkan tidak ditakwilkan daripada zahirnya wala yuharifuna alfazuha wa dalalataha an mawadhiha dan mereka tidak mengubah memalingkan lafaz-lafaznya dan petunjuk-petunjuk daripada tempatnya itu yang pertama dan juga yang kedua wayafuna anha Masyabahat al-sifatil makhlukin Masyabahat al-sifatil makhlukin Yang kedua mereka menafikan musyabah. musyabahah Masyabahat sifatil makhlukin Kesamaran sifat Allah dengan sifat makhluk Kerana Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Laisaka misli syait wa huwa sami'ul al alim Itu yang kedua Yang pertama mensabitkan segala sifat dan juga segala nama Yang kedua menafikan musyabahah Mana ada orang salah menyamakan Allah ta'ala dengan sesuatu yang baru yang ketiga la ya tajawazu na mimma warada fil kitabi wa sunnah mereka tidak melampaui tidak melebihi daripada apa yang telah disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga disebut oleh nabi fi isbati asmaillahi wasifati pada mensabitkan sifat Allah dan juga nama Allah dan sifatnya fama asbahathu llahu wa rasuluhu min zadika asbathuhu dan sesuatu yang Allah taala sabitkan Ha, maknanya Allah Ta'ala sabitkan Allah Ta'ala kata ada dan Nabi kata ada, mereka kata ada. Dan sesuatu yang dinafikan oleh Allah subhanahuwataala mereka nafikan. Wa ma sakata anhu Allahu wa rasuluhu sakatu anhu. Dan apa-apa yang tak disebut oleh Allah dan rasulnya, mereka pun tak sebut. Ha, macam kita sebut tadi Ar-Rahmanu ala Arsyistawa Allah Ta'ala mati sejak tu je. Dia tak bahas Allah Ta'ala duduk macam mana. Uh, duduk berdiri ke, duduk, uh, duduk bersila ke, tak tahu. Berada di atas aras. Kita terjemahkan berada di atas aras bukan kata duduk di atas aras. Ni orang faham duduk atas aras duduk macam tu. Ha, tu yang jadi dia penin. Maknanya dia menganggap Allah Taala itu berhajat kepada tempat. Maknanya apa-apa yang disebut oleh Allah dan Rasul mereka sebut, apa-apa yang dinafikan oleh Allah Taala dan Rasul mereka nafikan, apa-apa yang didiamkan oleh Allah dan Rasul mereka diam. Ha. Okey, itu yang ketiga. Yang keempat, ya taqiduna anna nusus anna nusus al asma'i was sifati min al muhkam alladhi yufhamu ma'nahu ma wa yufassaru. ha yang keempat mereka beriktikad bahawa nas nas tentang nama-nama Allah dan juga sifat-sifat Allah min al muhkam bukan mutasyabihat Ha, sebab itu di dalam nak memahami mem membahaskan ayat mutasyabihat seperti yadullah istiwa dan sebagainya bukan semua ulama kata mutasyabihat Bagi ulama yang kata mutasyabihat, ha, golongan ada yang golongan takwi, ada golongan tak takwi, terbagi kepada dua. Dan sebahagian ulama kata itu bukan mutasyabihat, faham. Istawa faham, ya faham, wajhum faham. Cuma mukhalafatuhu ta'ala lil hadis. Dia kata yufhamu ma'nahu wa yufassaru. Difahami maknanya dan ditafsirkan laisat minal mutasyabih, bukan daripada mutasyabih. Fala yufawwiduna ma'nahu, afala yufawwiduna ma'naha mereka tidak serahkan maknanya kepada Allah kama <tod ng -data> yunsabu sebagai dinasabkan uh, sebagaimana orang menasabkan kepada mereka maknanya hak ni tak betul -tid. orang yang menasabkan kepada mereka ini yunsabu zalika ilaihim golongan yang menasabkan kepada mereka tak betul yang kata salah ni tafwid tanpa tafsir tanpa terjemah tak betul dia kata itu sandaran sahaja kepada salah salah tak begitu walam ya'rif manhajahum min ba'dil muallifin wal kitabil wal kitabil mu'asirin. Orang yang sandarkan kepada salah mereka ni tak faham. Mereka tak tahu manhaj manhaj salaf macam mana. Ha ni penulis-penulis baru dia kata yang sandarkan kepada salah. Salah ni dia terjemah dan dia tafsirkan. Yang kelima wa yufawwidu kayfiyat as-sifat. Yang mereka tafwid adalah kafiat sifat. Salah ini yang tafwid adalah kafiat. Bukan makna tangan Tangan memang tangan Atahrah, lah. at at tahrah Berada atahrah at Apa yang mereka tafikkan Maknanya kafiat berada Atahrah at Tangan tu macam mana Ila Allahi ta'ala Wala Ya bahasu anha Dan mereka tak bahas Mahmat mati Sedakat tu Okay Kalau kita baca Kitab yang berikutnya Hujjatul balirah Syah Dia menakalkan Menapalkan Pendapat Ibn Hajar Al Al-Asqalah ni Jilid yang pertama Nanti insyaAllah cikgu kita postkan dalam Facebook ah. Semua kitab-kitab ni dan berserta dengan muka surat kita postkan dalam Facebook supaya Ustaz-Ustaz, Tok-Tok Goro, mana-mana pihak baca. Jangan mudah menduduh orang sesat Terkeluar daripada sunnah wajib ah, Baca kaji Selama pengalaman saya Duk muzakarah dengan tok-tok guru ni Kitab-kitab ni pun mereka tak ada Bila kita tanya Kitab-kitab yang kita baca ni Mereka tak boleh nak jawab Bukan satu penghinaan Memang realiti Tak ada kitab Bacalah kitab yang kitab yang kecil-kecil membahaskan tentang akidah Sebab tu banyak maklumat yang tak tahu Bila kita tak tahu Kita menentang sesuatu benda yang kita tak tahu saya mengharapkan seluruh yang mendengar tolong viral kan. Tolong hebohkan maknanya maklumat yang kita bentang pada pagi ini supaya orang dapat maklumat supaya tidak ada mana-mana pihak nak menuduh orang lain terkeluar daripada Islam, sesat terkeluar daripada ahli sunnah wal jamaah dengan mereka mengatakan Allah Taala daras. ...sebab dalil cukup banyak ni. Saya pernah menyebut saya ada tiga gundi kitab. Bukan satu riak setakabur, memang betul. Kitab-kitab yang mengatakan Allah Taala taharah ni cukup banyak. Cuma orang tak baca. Sebab tu dia berani menduduh orang sesat. Okey. Sambung balik. Tadi iklan sikit. Ah. Dia menakalkan pendapat Ibn Hajar. Qala al-Hafiz Ibn Hajar. Lam yungqal anil Nabi SAW. Tidak dinakalkan daripada Nabi SAW. Wala an ahadim minaf sahabati. Dan juga tidak dinakalkan. Tak ada dalil daripada Nabi dan juga daripada para sahabat min sahih sahihi tasrih daripada jalan yang sahih yang terang Biwujubi ta'wili syai'in min zalika ha yani min al mutasyabihat tak ada dalil saya tunjuk sekali lagi tuan-tuan boleh baca hujatullah al balighah dia menakalkan pendapat ibnu hajar al asqalani tidak dinakalkan daripada nabi dan juga para sahabat daripada jalan yang sahih yang terang bahawa wajib takwil sebab itu saya sebutkan tadi bukan wajib takwil, harus saja nak takwil kata tangan dengan kuasa. Harus saja. Uh, apa dia? muka dengan muka dengan uh, apa dia tu? muka dengan zat Allah Subhanahu wa taala. Uh, mata dengan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Harus saja. Sebab tu jangan nak kata wajib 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 takwil. Baca dah kitab itu ni Okey. Saya ulang lagi. Jadi Syah Waliullah pula sebut lagi tentang orang duk kata apa dia mujassimah mucabihah ni ah ha, dia kata okey sebelum tu dia nak dia, dia sebut di sini kenapa bila sebut samiun basirun Allah Taala mendengar melihat kenapa boleh terjemahkan samak itu mendengar sepatutnya kita tak tahu samak tak boleh nak terjemah sebab mendengar mesti dengan telinga kenapa tang telinga pula dia tak dia, dia boleh sebut dengar Allah Taala bersifat mendengar kalau melihat mesti dengan mata Berkata-kata mesti dengan mulut. Kenapa golongan yang kata orang sesat ini tang melihat dia boleh melihat. kata Allah Taala melihat. Mendengar Allah Taala mendengar. Berkata-kata Allah Taala berkata-kata. Tidakkah memberi tasyabbuh kepada orang awam? Oh nanti bila kata Allah Taala mendengar mungkin orang faham dengar dengan telinga. Bercakap mesti dengan mulut. Melihat dengan mata. Ha tentu dia boleh terjemah pula. Ha dia kata mukhalafah. Ha kita pun kata mukhalafah. Ha? Sama ada mendengar, melihat, tangan, istiwa, apa dia wajah semua mukhalafah semua mukhalafah ha, jadi dia bahas sebut kenapa sebut boleh boleh kata dengar boleh kata lihat sedangkan kalau dengar mesti dengar telinga Ah ha, kita kata Dengarlah Allah Ta'ala tak sama dengan dengar makhluk ha, kita kata sama tangan Allah Ta'ala tak sama dengan tangan makhluk istiwa Allah Ta'ala ta tak sama dengan beradanya makhluk ha, macam mana dia kata dia bahas panjang tuan kena baca kitab ni cari Lalu dia kata apa lagi? Wastatala haula'i khaidun ala ma'syaril ma ahli hadis telah membuat tuduhan yang berat. Mereka memperpanjangkan tuduhan mereka terhadap golongan ahli hadis. Wasamu wasamuhum mujassimah mujassimatan wa musyabbihatan. Bila golongan ahli hadis kata Allah Taala tahara Allah Taala datangan dengan mukhalafah tak sama dengan baru. Ha ni mujassimah. Mereka menjisimkan Allah ini musyabihah. Mereka mentasbihkan Allah. Tuk satu -tuan, heran tuan-tuan. Kalau di zaman sekarang, ada pihak tuduh golongan ahli sunnah ini, golongan salafi, golongan yang berpegang kepada agar salah ini mujassimah dan juga musyabihah, jangan pelik. Sebab, dalam hujah tu balirah dah sebut dah, orang akan tuduh. Sampai kiamat, sampai bila, sampai bila nak tuduh? Selagi mana mereka berpegang dengan akidah itu, tak berke, tak kembali ke dengan, kepada akidah salaf selagi itu banyak tuduhan lontaran fitnah yang dilontarkan. Ha jangan duk pelik duk, ada orang duk kata golongan salaf ini mujassimah. Dan yang ke seterusnya salah dulu mereka terima. Sara ni bukan salah, salah pi dia kata. Sekarang ni tak ada salah dah. Dia kata padahal lah kitab pun cukup banyak. ...ke saya nak bawa tiga-tiga guni tu. Saya tak boleh hurailah Allah Ta'ala ta'arah Ta ni. Mari semangat tuan-tuan. Sebab orang duk kata pegangan ini sesat. Tak payahlah saya bawa tiga gundi tu. Padan dengan 20 kitab yang saya kemukakan pada malam ini. Eh, pada pagi ini. Malam pula dah. Duk tuduh macam simbah ni. Syah wali wilah. kata berlambak. Orang duk kata lama dah. Kepada golongan hadis ini. Golongan ahli hadis mengatakan Allah Ta'ala Taharah ni. Ha, kita nak baca lagi sekali. Apa dia... Tuhfatul Awazi ah ketika mensyarahkan hadis hadis-hadis mutasyafiat di antaranya Allah Subhanahu Wa Taala tentang masalah tangan ini bagaimana uh, dalam kitab Tuhfatul Awazi ah menghuraikan makna amiruha bila kaifin sebab orang duk kata ambil ruha lalu je ayat tu jangan duk hurai jangan duk jangan duk terjemah salah faham lagu tu salah kita tengok dalam tuh awazi ah dia kata apa amirruha bila kaifin lalu ila ayat itu tanpa menyebut kafiat macam mana bi bisiratil amri dengan lafaz amar minal imrari ay ajridha ala zahiriha lalu ayat itu atas zahirnya wala tu'ridu laha bi dengan tidak membentangkan dengan suatu takwilan wal harifin dan juga memalingkan ayat itu kepada maksud yang lain bal fa'widul kayfa ila Allah Subhanahu wa ta'ala maknanya yang kita kata tafwid bukan tafwid makna tetapi tafwid kafiat bukan tafwid makna tetapi tafwid kafiat sebab itu dia sebut ketika mubarak qudri mensyarahkan tentang hadis yang saya sebutkan tadi yang Allah Taala uh, ...membiarkan... Uh, harta sedekah ini dengan tangan dia kata uh, imam tirmizi kata waqala وقد قال غير واحد من أهل العلم في هذا الحديث وما يشبه هذا من الروايات من الصفات والنزول والنزول ربي تبارك وتعالى كل ليلة كل ليلة إلى سماء الدنيا قالوا تثبت الرواية في هذه ويؤمن بها دي إيماني متشابهات itu atau menghadir hadir ولا يتوهموا ولا يقالوا كيفا tidak diwahamkan dan tidak ditanya bagaimana Ha. Kalau yang dikatakan tashbih itu seperti kita kata, dia menakarkan pendapat Ishaq Ibn Ibrahim. Inna ma yakunu tashbihu. Ha, dengar. Kalau sebut tangan sahaja, tak kata tashbih. Inna ma yakunu tashbihu. Iza qala yadun kayadin. Tangan Allah Ta'ala seperti tangan makhluk. Au mislu yadin. Ataupun seumpama tangan. Itu ha, tu barulah kata tashbih. Kalau kata tangan sahaja, tidak tashbih aw sama'un kasam'in dengar seperti dengar Allah Taala mendengar seperti pendengaran yang lain ha tu salah aw mislu sam'in ataupun seperti mendengar ha ataupun seumpama mendengar kalau kata tangan seperti tangan ataupun seumpama tangan baru kata tashbih kalau kata Allah Taala ada tangan sahaja Allah Taala ada mata uh, ada jari yang disebut dalam hadis kan serah pada Allah Taala lah serah di sudut kafiat bukan di sudut makna kalau kita kata tangan Allah seperti tangan makhluk Hak tu baru tajbih Mana ada orang salapi, orang wahabi Hak gila kata macam tu Bukan kata orang wahabi, hak alim, hak gila <laughs> Hak gila pun tak kata macam tu Tak ada pun wahabi Cuma golongan yang berpegang kepada akidah salah ni dituduh wahabi Okay dalam kita akidah salaf wa ashabil hadis ha, yang dikarang oleh apa dia Abdul Rahman as sabuni dia wafat pada tahun 4409 hijrah oh, sebelum wahabi juga dia menakalkan pendapat ulama-ulama hadis ha, dia kata di sini wa ya'taqidu ashabul hadis wa yashhaduna anna Allah ta'ala anna Allah subhanahu fawqa sab'i samawati ala arshihi mustawin kama nataqa bihi kitabuh في قوله عز وجل في سوره الاعراف ان ربكم الله الذي خلق السماوات والارض في سته ايام دي kata ini i'tiqad ulama ulama hadis yang kata Allah taala -Al taharah itu i'tiqad ulama hadis ah ha, baca kita ni dan juga fiqhul akbar yang disyarah oleh mullah Ali al qurin dia sebut juga di dalam kitab ini Ibnu apa dia Imam Abu Hanifah menyebut di dalam kitab Al-Wasiyah bahawa dia mengatakan dia beriman dan juga kita kena beriman bahawa Allah Subhanahu wa taala berada di atas Arasy Fiqhul akbar Dan kalau kita baca Mukhtasar Sawiq, Sawaiq Mursalah. Ah, ha, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dia mengemukakan 42 alasan 42 alasan yang mengatakan salah Istawa itu dengan makna istiwalah dia mengemukakan 42 alasan kata salah. Ha. Kalau kita baca bidayah wa nihayah oleh Ibnu Katsir. Siapa yang kata yang terjemah Istawa itu dengan makna istaula. Ah. Iaitu seorang akhtal... orang-orang Nasrani. Ini juga disebut oleh Ibnu Hajar Al-Asqalani ketika membahaskan Ar-Rahmanu 'ala ar istawa. Dia kata yang mentafsirkan istawa dengan istaula adalah golongan Mu'tazilah dan juga golongan Jahmiyah. Jadi itu itu yang pertama. Golongan ini ambil daripada perkataan akhtal. Bila Bishrun menguasai Iraq, datanya akhtal seorang Nasrani ini, dia uh, mengemukakan ucapan-ucapan tahniah. Apa ucapannya? Dia kata, Qadistawa Bishrun ala al Iraq. Sesungguhnya, telah istawalah Bishrun di atas negeri Iraq. Min ghairi safin. Tanpa menggunakan pedang, wadamin mukhraq. Dan juga berlaku pertumpahan darah istawa dengan makna istaula itu adalah akhta seorang Nasrani. Bila dia kata macam tu, sebahagian orang golongan asyairah ambil perkataan dia istawa dengan makna istaula. Ha, sebab itu Ibnu Katsir kata bidayah wan nihayah. Boleh baca? Dia kata walaysa fihi dalilun fa inna hadza fa inna hadha istidlalun batilun. Kalau nak ambil istawa istawa dengan makna istaula itu adalah istidlal yang batil min wujuhin kathirah dengan sebab-sebab yang banyak. Wa, wa qad kana al akhtalu nasraniyan. Nak ambil kata istawa dengan makna istaula banyak salah. Kalau saya sebut Ibn Jauzi tadi dia kata 20 42 alasan kata salah terjemah istaula itu. Tapi kalau orang nak pegang terpulanglah. Tapi dia kata ulama-ulama kata sana. Cuma saya nak sebut kalau nak pegang dengan istawa dengan makna istaula tu banyak benda-benda yang keliru yang boleh uh, menyebabkan salah faham. Salah faham daripada maksud yang sebenarnya. Kerana istawa dengan makna istaula tu diambil daripada mula-mula sekali perkataan akhtal yang akhtal ini seorang Nasrani. Dan istaula menguasai summa mastawa alal arsh kemudian dia menguasai mentakbir memerintah aras. Maka sebelum dia sebelum ada aras Allah Taala tak merintah. Kalau kita terjemahkan bahawa sumastawa ala arsy dia berkuasa maka adakah kepada aras sahaja Allah Taala berkuasa kepada bumi Allah Taala tak berkuasa ke Kalau kata mah memerintah maka sebelum dia memerintah tu apa dia sebelum tu sebelum dia menguasai aras sebelum ada aras adakah Allah Taala tak memerintah adakah Allah Subhanahu Wa Taala tidak menguasai oh, sebab tu dia kata 42 alasan salah Ha tengok ha? baca wiedah wa nihayah di mana ambil perkataan Istawa ditafsirkan dengan ista'ula. Begitu juga disebut di dalam kitab Maqalat Islamiyin oleh Abu Hasan Al-Asy'ari. Kalau saya buka Al-Ibana an Usuliddinah, orang kata oh, kitab tu dah ditahrif, ditahrifkan, telah dipesongkan, bukan dia yang tulis, siapa tulis orang tak tahu. Golongan yang mengatakan begitu Dia tidak ada bukti Okey Saya tak baca kitab tu Saya tak bawa Kitab tu ada Saya bawa Maqalat Islamin Muka surat 226 Hazihi aa, Kisah tu jumlah Tiqawli ashabil hadisi Wa ahli sunnah Ini dia menyebut tentang Perkataan Pegangan ahli hadis Dan juga ahli sunnah Dia pun menyebut Tentang bahawa dia kembali, dia menyebut tentang bagaimana pegangan ulama ahli sunnah wal jamaah dan juga ulama hadis. Anna Allah subhanahu wa ta'ala ala arshihi. Sesungguhnya Allah ta'ala di atas arasnya Sebagaimana yang kama qala, Sebagaimana yang Allah ta'ala firman. ar rahmanu ala arshi istawa. Tuhan yang Rahman beristawa di atas aras Dan Allah ta'ala juga ada tangan dia kata. Kholaktu biadaya. Dia menjadikan Nabi Adam dengan dua tangan. Batu dia buat mari ayat lagi bal mabsutata ma, ni. Bal yadahu mabsutata ni. Wa anna lahu wajhan Allah Taala juga ada wajah. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Ha. Bukan al ibana an usulid diyanah tapi maqalat islamiyin. Yang dikarang oleh Abu Hasan al asyari Satu lagi ada satu kitab lagi, tiga kitab yang menyebut benda yang sama, Ar-Risalah ila Ahli Sughri. Ha tu pun tuan-tuan boleh baca kitab tu. Dan yang terakhir saya nak sebut dalam Ittihaf it haf sadatil muttaqin iman zabidi syarah kepada ahya ulumuddin dia menyebut tentang menakalkan pendapat ibnu kasir ha kepada pendapat imam ibnu kasir imam ibnu kasir kata bahawa abu hasan al asy'ari dia ada tiga peringkat ha tiga peringkat pegangan dia siapa baca Ha, supaya tuan-tuan dapat mengetahui dengan jelas takut kok-kok kata saya punya ulasan sendiri kan Ibnu Kathir kata apa di dalam kitab Ithaf Muttaqin syarah kepada Ihya Ulumuddin Qala Ibnu kathir zakaru Syekh Abi Hasan Al Asy'ari salasa ahwalin Ah ha, jadi ulama sebut dia ada tiga keadaan tiga peringkat Awaluha halul i'tizal allati raja'a anha la mahalata. keadaan yang pertama dia adalah Mu'tazilah sebab dia belajar dengan Ali Ajubai tu pak tiri dia tu lama puluh tahun ada riwayat yang mengatakan 40 tahun dia belajar lepas tu dia kembali dah dia keluar daripada Mu'tazilah itu keadaan yang pertama Al-Halu Thani Isbatu Sifatil Aqliyah Al-Sabah Wahiyal Hayatu Wal-Ilmu Wal-Qudratu Wal-Iradatu Wal-Sama'u Wal-Basaru Wal-Kalam Ha, itu dia, dia isbatkan sifat-sifat akliah yang tujuh yang kita sebutkan tadi. Yang ke dan di peringkat yang kedua ini takwilul juz'iyyati kal wajhi wal yadain wal qadami wasaq wa nahwi Dia mentakwilkan, ha ni peringkat yang kedua dia takwil. Ha sebahagian daripada sifat Allah Taala seperti muka, dua tangan, kaki, betis dan sebagainya. Itu keadaan yang kedua lah. Ha, dia masih mentakwilkan lagi. Sifat-sifat yang berkaitan dengan ayat mutasyabihat. Yang ketiga wahalu thalithu isbatu zalika kullihi min ghairi takyif. Dia mensabitkan sifat-sifat Allah Taala tanpa takyif. Takyif ni maknanya bagaimana-bagaimana wala tashbih. Tidak mentashbihkan. Jir, jirian ala manawil salafi. Ala manawil salafi. Dia berlalu di atas jalan salaf. Ha, sebagaimana yang disebut di dalam kitab apa dia? Tadi dia sebut uh, di dalam kitab Maqalat Islamiyin dan juga ar-risalah al ila ali sughri. Jadi pengarang kitab ini dia menakal ke pendapat perkataan Ibnu Katsir. Ha ni golongan yang ketiga, maknanya peringkat yang ketiga, dia berjalan di atas pegangan salaf. Wa hiya tariqatuhu fil ibanah yang dia pegang sebagaimana yang disebut di dalam kitabnya Ibana allati sanafaha akhiranu akhiran. Yang dia tulis kitab yang terakhir dia tulis sebelum dia wafat. Ha ah, memang betul lah yang orang kata dia telah tahrif dia telah lari dia telah apa dia kitab tu telah diubah suai bukan dia yang tulis tak Ibnu Katsir kata betul dia kembali balik kepada akidah salah banyaklah saya buktikan tadi maqalat islamiah jadi kesimpulannya lebih kurang 20 kitab lah yang saya bentangkan ha, janganlah mana-mana individu menganggap pihak yang mengatakan Allah Subhanahu ta Wa Taala itu wahabi sesat kufur terkeluar daripada akidah al-sunnah jemaah tak betul itu yang pertama. Yang keduanya, masih ada tak? Golongan yang berpegang kepada akidah salaf, masih ada. Ha, inilah dalil-dalil yang kita kemukakan tadi. Tuan-tuan tolong share lah ha, kepada sahabat-sahabat ha, dan juga jadikan isu yang kita bentangkan pada pagi ini suatu perbincangan untuk menghilangkan kekeliruan. Saya walaupun saya berpegang kepada akidah salaf, saya tidak mengkafirkan Aisyairah, saya tidak menyesatkan golongan maturidiyah. Semua Innamal mu'minuna ikhwatun. Semua orang Islam bersaudara. Cuma berbeza di sini adalah forok kepada akidah. Yang jadi duk berbalah kuat itu mereka menganggap ini usul. Kalau berbeza kafir, berbeza sesat, berbeza terkeluar daripada alis sunnah wa jemaah. Jadi saya rasa dengan pembentangan ini sudah cukup untuk menjawab hujah-hujah golongan yang kata sesat Allah ta Taharah ni. Walaupun banyak dalil-dalil lagi yang kita boleh kemukakan. Wallahu a'lam. aku lukau lihadza wa s Lewatkan warahmatullahi taala wabarakatuh.